Jadi hari ni kita akan kongsikan mungkin saya punya request sebelum request untuk video yang basic soldering tu terlalu tinggi. Tapi saya tengok macam ada sambutan. Jadi untuk video kali ini saya akan sharekan kepada anda semua tentang perbezaan antara antara flux dan tak ada flux. Jadi um, kedua-dua benda ni, okey, ada flux ataupun tak ada flux, okey. Benda ni akan affect, okey, akan mempengaruhi kita punya solder, okey, soldering process. Okey, jadi jom tonton video kali ni. Okey, di sini saya ada satu motherboard, okey. Untuk video kali ni, okey, untuk motherboard ni, okey, kita akan tunjuk perbezaan di mana bila kita guna flux dan kita tak guna flux, apa yang akan terjadi pada tempat yang kita nak solder. Okay. Jadi dekat sini kita akan gunakan solder dekat sini. Okay. Saya akan gunakan solder lead free. Okay. Dekat sini saya letak solder saya dekat sini. Dan seperti yang kita lihat dekat situ. Okay. Ini adalah leaded solder. Okay. Lead free solder. Okay, lead free solder. Beza dia dengan solder biasa. Okay. Kalau kita tengok beza dengan solder biasa, dia tak berkilat macam solder biasa. Jadi saya akan letakkan tambahkan solder dekat sini. Ini adalah lead free punya solder. Dan bau dia agak tidak menyenangkan. Okay. Okay, next kita akan gunakan solder yang jenis leaded. Okay. Ini adalah solder campuran dan kita akan tengok perbezaan dia. Okay, ini adalah leaded solder dan pada sebelah kanan ini adalah lead free solder. Okay, untuk topik hari ini bukan pasal solder. Okay, untuk topik hari ini adalah flux. Okay, apa akan terjadi sekiranya proses soldering kita ni tak ada flux. Okay, jadi saya akan cuci dahulu flux dekat sini. Okay. Okay. Bila kita dah cuci, kita akan tengok dekat sini. Okay. Beza antara lead free dengan leaded. Okay. Ini adalah lead free, dia tak berkilat. Ini adalah leaded. Kalau kita tengok dia macam berkilat. Okay, kalau dekat sini kita tengok rough edge. Dekat sini dia edge dia ni rough, tak sama yang macam ni. Ini bulat. Okay. Macam mana nak jadikan bentuk yang dekat sini biar sama bulat macam ni? Okay. First sekali, okay, inilah yang dikatakan differentiation between flux. Okay. Jadi yang ni saya akan tambahkan lagi solder biar dia sama tinggi dengan level yang ni. Okay. Saya akan tambahkan solder. Yang ni adalah solder lead free. Saya akan tambah dekat sini. Okay. Dah lebih kurang sama lagi. Kalau kita tengok dekat situ. Jadi punya saiz lebih kurang sama. Okay. Next, kita akan cuci. Kita akan bersihkan dahulu. Dan kita akan cuci. Okay, kalau kita tengok dekat sini dah nampak clear beza antara leaded dengan lead free.
di mana deep free solder dia tak berkilat macam leaded. Leaded dia berkilat. Okay. Jadi dekat sini macam mana kita nak jadikan solder yang ni biar bulat sama macam ni. Okay. Cara dia inilah kepentingan untuk kita guna flux. Okay. Bila saya letakkan flux dekat sini. Okay. Dan kita akan panaskan dia. Okay. Menggunakan solder iron lah. Okay. Tambah lagi. Okay, nampak bila flux dekat situ cukup, okay, dia tak akan jadi edgy. Okay. Dia akan jadi bulat yang rata. Okay. Ini dulu. Okay, bila cukup flux, okay, dia akan jadi cantik, nice. Okay, kalau tak cukup flux, dia akan jadi edgy effects di mana dia tak rata. Okay, okay, sebagai contoh dekat sini, okay, kita akan cuci lagi sekali dekat sini. Bagi dia bersih betul-betul. Okay, tak nak nampak macam berminyak. Okay. Okay, bila dah cuci betul macam ni, okay, dekat sini dah tak ada flux. Okay. Jadi, apa yang berlaku sekiranya tak ada flux ni? Okay. Kalau tanpa bantuan flux, kita akan dapat benda tu dia macam tak cantik. Okay. Solder ni takkan cantik. Okay. Letak dekat sini. Okay, nampak? Itu flux dah cair. Makin lama makin tak ada flux. Sebab dia flux tadi tu dah berubah menjadi asap. Okay. Nampak? Dia tak cantik. Okay. Dan lagi satu dekat sini. Okay. Kita akan keringkan flux dia. Okay. Bila kita letak solder ni lama, dia akan keringkan flux yang ada dekat solder tu. Okay, jadi apa yang berlaku bila dah tak ada flux ni, dia akan edgy effects. Okay. Dia takkan rata. Nampak dia tak jadi bulat, dia tak jadi rata. Okey. Nak ratakan dia, nak jadikan dia bulat balik, kita cuma tambahkan flux saja. Okey. Saya tambah flux kat sini. Yang ni dah tercabut pad dia. Mungkin terlalu lama ataupun board ni um, bila cukup saja flux, benda tu akan jadi bulat dan cantik. Bila tak cukup flux, timah yang kita apply tu dia tak akan jadi bulat dan cantik. Okay. Jadi dekat sini pads dia dah tercabut. Okay. Kita akan cuci pads ni. Okay. Pads ni pun dah tercabut. Okay. Dia punya tapak. Okay. Jadi tak apa. Sebab yang ni adalah board practice. Jangan pada board yang kita repair tu jadi macam ni. Kalau board yang repair jadi macam ni, terpaksa kita nak kena buat tapak yang baru. Okay, jadi saya akan cuci roughly. Okay, dah cuci. Secara roughly dekat situ. Okay, next sebelum kita memulakan proses solder, kita akan letakkan flux supaya benda yang kita nak solder ni dia akan jadi cantik dan grip yang elok. Okay. Jadi saya akan gunakan
Jadi dekat sini kita ada satu lagi patch untuk kita practice dekat sini. Okay. Kita akan gunakan patch yang kedua. Kita akan letakkan mata solder dekat sini. Okay, perhatikan minyak yang keluar daripada flux core ni, dekat sini dekat tengah ni dia dah ada flux. Okay. Jadi next kita akan gunakan pada sebelah kanan kita akan gunakan lead free. Yang sebelah kiri tadi kita guna leaded solder campuran. Pada sebelah kanan kita akan gunakan lead free. Okay, jadi dekat situ kita boleh tengok kedua-duanya macam good joints dekat situ. Sebab pada kedua-dua soldering wire ni dia dah ada flux core dekat tengah. Okay. Jadi bila ada flux, barulah proses ni akan jadi mudah. Kalau tak ada flux, proses ni takkan jadi cantik macam ni. Okay. Next, saya akan cuci dahulu. Saya cuci menggunakan isopropyl. Okay, sekarang dah nampak beza antara lead free dengan leaded dan juga beza antara flux dengan tak ada flux. Okay. Kalau ada flux, dia akan lebih cantik. Okay. Kalau tak ada flux, dia akan jadi edgy effects. Okay. Maksudnya bila kita kenakan heat, okay, bila kita kenakan panas pada bahagian solder tu, secara automatiknya dia akan flux yang ada pada solder tu, dia akan hilang. Okay, sekian saja video untuk kali ini. Terima kasih kepada yang like dan subscribe video kami.